Oh, itu ni lo. Itu lo sih. Deh. Saudi ko. Hey bro. Hey, no, she's not my immune to that. The video, me, the immune not like that. She's not. How no, yeah, lah. Hello. Oh, yeah, need it. Sebab apa?
mai lekar nak perlu ni lek ni. Pik je deh. Oh, je je. Tanya mai jo, tanya. Ah, sah sah. Mai don man. Hey, tu yang o? Ah. Nang de kap no ya de videos? Tu, for Christmas. Kaki mana kata mana ni mungkinnya. Mungkin ada sorgo karam jenis muka mereka. Oh itu. Ha. Yang mana awe? Asia ni. Hey, so ni tu. Hey, biar saya skema tu dia. Dah ya, dah tak ada. Susu lu mampu lah dia pernah muka. Tuh, dono betul kak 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 kawan wangi. Hey, so. Thank you.